Assalamualaikum. Saya Nur Isma. Saya merupakan manager di IMG Shah Alam. So, kedai kami terletak di Alam Avenue, Padang Jawa, Seksyen 16 Shah Alam. Betul-betul bersebelahan 99 Speedmart. Okay, lepas tu yang paling penting, kami juga menjual handphone second hand, iPhone dan Android dengan kondisi yang terbaik dan juga antara yang termurah di Shah Alam. Korang boleh datang bayar bil, korang boleh beli top up, korang boleh beli SIM pack. And then kita ada jual accessories handphone macam kabel ke, adapter, power bank, macam-macam ada. Ada rare item yang korang boleh dapat kat Palai pun ada dekat sini. So, korang boleh datang ke IMG Shah Alam, berbelanjalah di IMG Shah Alam. Jangan datang seorang tau, kena datang dengan kawan-kawan sebab korang boleh racun semua kawan-kawan korang, jiran korang, family korang. Okay, beli dekat sini sebab kita akan bagi servis yang terbaik, bukan sahaja daripada segi condition handphone, tapi kita akan layan korang macam kawan. So korang takkan rasa awkward datang dekat sini. Okay.